Alright, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning class. Welcome back to your chemistry lesson. Okay, class. Hari ni kita dah mula akan masuk kepada uh, the next chapter eh, of your organic chemistry. Okay, before this, kita dah berada di chapter 11 kan? Uh, chapter 11 itu is just an introduction to you all. Uh, hanya pengenalan sahaja. Uh, walaupun, dia cuma pengenalan Ataupun it is, it is just an introduction Tapi you all jangan pula ambil mudah eh ha, Kenapa saya kata jangan ambil mudah Sebab apa yang you all dah belajar dalam chapter 11 Itu semua kelas eh adalah basic Ataupun asas kepada this coming chapters ha, Bermulanya dengan this chapter 12 ha, Yang kita akan discuss hari ni uh, Hydrocarbons Okay kelas eh So without further ado So let's start with today's lesson Okay, kelas. So, ini adalah chapter 12. Eh, chapter 12 eh. Di mana chapter 12, it's all about hydrocarbons. Okay, basically in this chapter 12, uh, you all akan uh, belajar ada two parts lah. Eh. Kita ada 12.1, you all akan belajar tentang alkenes dan 12.2, alkenes. Ada dua saja kelas Kalau ikutkan uh, actually uh, hydrocarbon ni kita ada satu lagi kan Alkynes ni alkynes cuma your syllabus uh, Kita tak cover that uh, Kita hanya tengok dua ni saja. ni alkynes Dan alkynes ni untuk this Chapter 12 Okay Right so let's look at Apa yang awal-awal sekali uh, yang you all akan diajar lah Okay kelas inilah dia uh, 12.1a uh, Di mana in this lesson Uh, saya akan ajar pada you all eh, How to define okay, Define apa? Inilah dia kelas Macam mana kita nak define apa itu Aliphatic hydrocarbon What is aromatic hydrocarbon And then kita tengok juga uh, What is saturated, what is unsaturated Hydrocarbon okay, And then kita akan tengok juga lah macam mana kita nak Classify sama ada suatu Hydrocarbon tersebut adalah Aliphatic ataupun aromatic Or is it saturated or is it Unsaturated So this is the first part eh, of your uh, 12.1 eh, alkanes. Alright, class. Okay, hydrocarbon. Ah, bila kita sebut hydrocarbon, actually the, uh, it is a combination of two words. Apa? Kita ada hydro. So hydro ni merujuk kepada apa class? Merujuk kepada hydrogen. And carbon merujuk kepada carbon lah. Jadi when we say hydrocarbon, so what is it? Jadi hydrocarbon Okay, hydrocarbon. Ni hydrocarbon lah eh, sebab dia plural eh. Ha, jadi hydrocarbons are compounds which contain only carbon and hydrogen atoms. Guys, itu hydrocarbon. So sekiranya compound itu ada atom lain selain daripada hydrogen and carbon, so it is not hydrocarbon. Ha, jadi maksudnya hydrocarbon ini hanya ada carbon, hydrogen. That's it tak ada benda lain kelas. Yeah. So itu hydrocarbon. Okay, seterusnya. Ha. Seterusnya kita tengok pula pada classification of hydrocarbon. Okay, hydrocarbon can be classified into yang pertama kita boleh klaskan dia sama ada it is saturated ataupun unsaturated hydrocarbon. Okay, that is the first. Okay, dan kelas kita juga boleh klaskan this hydrocarbon into aliphatic dan aromatic. Okay, so ini kita nak tengok dulu kelas. Okay, yang pertama dulu kita akan tengok. Okay, macam mana kita nak classify this hydrocarbons into saturated dan juga unsaturated. Okay, so when we say saturated hydrocarbons. Okay, apakah hydrocarbon yang kita katakan saturated hydrocarbon? Yang kita akan ada alkenes dan juga cycloalkenes. Okay guys, when we say uh, saturated ni means... Uh, this hydrocarbon dia tidak ada multiple bonds uh, Dia tak macam alkins kan Alkins ada carbon-carbon double bond Tapi kalau alkins ataupun cycloalkins Dalam structure dia, dia cuma ada single bond sahaja Carbon-carbon single bond sahaja And this alkins and this cycloalkins guys Ini yang kita kelaskan sebagai saturated hydrocarbon And how about unsaturated? Jadi kalau unsaturated hydrocarbon, so dia adalah hydrocarbon yang mempunyai multiple bonds. Contohnya apa? Contohnya yang pertama kita ada alkenes ataupun cycloalkenes. Sebab apa? Di both of these ada apa kelas? Ha, dia ada carbon-carbon double bond. Ha, itu adalah satu contoh unsaturated hydrocarbon. Okay, and then ada lagi. Nah, cuma ini you tak belajar lah. Kita ada alkynes. Okay, alkynes ni uh, dia ada carbon-carbon triple bond. Okay. ini kalau dalam bahasa Melayu kelas ni. Eh. Kalau alkins alkana, alkins alkina ataupun alkina. So kalau alkins siapa kelas? Siapa tahu? Nah, ha, alkan ni dikenali sebagai alkuna. Ha, saya tahu ada yang ada yang, ada yang ketawa tu. Memang macam tu nama dia kelas. Kita ada alkana, alkina, alkuna, alkins, alkins dan alkine. Ha, okay, so ini alkan ni satu uh, another example of unsaturated hydrocarbon. Dan kita ada satu lagi kelas hidrokarbon yang bersifat unsaturated. Apa? Siapa tahu? Kita ada arin ataupun arina. Ha, arina. Ha, ni bukan estro-arina, bukan. Ini arina, arin. Eh? Dalam bahasa Melayu, dia sebagai arina. So, what is arin? So, arin actually is an, uh, sorry, is, uh, it is a hydrocarbon that contains benzene ring. Ha, dia ada benzene ring. Okay, kelas. Cuba kita recall balik apa yang you all dah buat dalam amali kan? Dalam amali, eksperimen 4, kan you all gunakan apa? You all gunakan cyclohexane. You all gunakan cyclohexane. Dan apa satu lagi? Toluene kan? Nah, you guys gunakan toluene. Okay, kelas. Cyclohexane. Cyclohexane ni apa? Cyclohexane adalah alkin-alkin atau arin. Nas. Alkin. Ha, lah. Nama dia pun cyclohexin. Maksudnya cyclohexin adalah alkin. Ataupun lebih tepat lagi cyclohexin adalah cycloalkin. kenapa cycloalkin? Sebab dia adalah alkin yang yang membentuk ring. Kelas ni berbentuk gelang kan. Okay. So dia adalah cycloalkin. Dan cyclo, cyclohexin ini adalah apa? Dia adalah saturated hydrocarbon. saturated hydrocarbon. And then kita ada cyclohexin. Ha, cyclohexin dia ada apa kelas? Nampak? Dia ada karbon-karbon Double bond kan? So that's why cyclohexin Dia adalah cycloalkins Ataupun alkins lah In general eh. Alkins ataupun cycloalkins Sebab dia mempunyai karbon-karbon double bond Okay. And then kalau kita Tengok pula toluin apa tak guys? Toluin ni dia ada apa? Dia ada CH3, methyl. And this Methyl is bonded to a Benzene ring. Nampak? Dia uh, this This hydrocarbon Okay, sekarang tiga-tiga ni -tiga adalah hydrocarbon. Kenapa tiga-tiga hydrocarbon? Sebab kalau you all tengok cyclohexane, cyclohexane, toluene, all of these three compounds, dia cuma ada apa? Dia cuma ada carbon dan hydrogen sahaja. Tak ada atom-atom lain kan? Carbon dan hydrogen sahaja. So that's why these three adalah hydrocarbon. Cuma sekarang ni cyclohexane dan toluene, dia adalah unsaturated hydrocarbon. Okay, sebab apa? Sebab Ha, inilah ciri-ciri dia kan. Contohnya kita ada multiple bonds. Ha, contohnya cyclohexin dia ada carbon-carbon double bond. Dan toluin ada apa kelas? Dia ada benzene ring. Ha, sebab tu toluin adalah suatu arin. Ataupun kita katakan toluin ni adalah suatu aromatic hydrocarbon. Ha, itulah kelas classification yang kedua kita nak buat. Okay. Jadi kalau you all nak tahu, seterusnya kelas eh. Alkenes ataupun cycloalkene alkynes ataupun cycloalkynes dan juga alkynes so these three class kita boleh classify pula kepada satu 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 class lah yang kita sebut sebagai apa tahu aliphatic hydrocarbon nampak tak class aliphatic hydrocarbon tetapi arin, okey contohnya macam toluene eh a toluene ataupun arin in general so these hydrocarbon adalah what we call aromatic hydrocarbon Okay, kenapa? Ah, kejap lagi saya akan explain. Apa maksud aliphatic hydrocarbon? Apa maksud aromatic hydrocarbon? But basically guys, inilah dia. Yang dikatakan uh, classification of hydrocarbons. Kita ada aliphatic, aromatic, saturated dan unsaturated hydrocarbon. Okay, kita detailkan lagi. Eh. Jadi okay, dia macam ni. When we say saturated hydrocarbon. Nah, ini daripada you punya notes. Eh. You all can refer to your notes. Okay, kelas. Saturated hydrocarbon. Seperti mana yang saya dah bagi tahu tadi. Dia adalah Hydrocarbon. Yang hanya mempunyai single bond sahaja Contohnya dalam apa? Dalam alkenes dan cycloalkenes Okay itu saturated hydrocarbon Okay dan kalau kita tengok guys This saturated hydrocarbon uh, it, uh, Depan ni kita katakan they contain the maximum number of hydrogen atoms That the carbon compound can possess Maksudnya Kalau dalam satu al alken kan, maksud al alken uh, Carbon itu dia akan terikat dengan maximum number of hydrogen Nah, contohnya eh, for example katalah saya ambil contoh ethane. Okay, kelas ethane. So, ethene kita tahu consists of two carbon atoms. Jadi maksudnya this carbon, nampak dia terikat dengan tiga hydrogen, dah maksimum. Nah, kenapa tiga saja hydrogen? Sebab satu lagi bonding dia kena terikat dengan carbon. Kan? Dan this carbon pun sama, dia akan terikat dengan tiga lagi hydrogen atom maksimum lah. Sebab dalam alkene, you guys kena ingat, carbon atom di dalam alkene adalah sp3 carbon. Kat sp3 carbon maksudnya maximum number of bondings setiap carbon atom dalam alkene ataupun cycloalkene ini boleh buat adalah berapa kelas? Maximum adalah 4 bondings. Sebab sp3 carbon remember? so that's why dalam kes ini dia dikatakan dia akan mempunyai maximum number of hydrogen atom that the carbon compound can possess. So itu untuk saturated hydrocarbon. Okay, seterusnya guys, when it comes to unsaturated Nah, ataupun hidrokarbon tidak tepu. Nah, kalau saturated tadi hidrokarbon tepu. Okay, nah, kalau unsaturated hydrocarbons, dia adalah hydrocarbons that contain apa? Dia ada multiple bonds. Apa contoh multiple bonds? Dia ada carbon-carbon double bond. Dia ada apa lagi? Dia ada carbon-carbon triple bond. Ataupun dia mempunyai benzene ring. Nah, contohnya apa kelas? Contohnya macam alkins Cycloalkins, cycloalkenes, alkynes eh, dan aromatic hydrocarbon yang saya tunjukkan pada you all tadi. Dalam bentuk Uh, flow chart tadi kan, ha, so itulah dia gas yang dikatakan unsaturated hydrocarbon. Dan kalau kita compare between uh, unsaturated carbon dengan saturated, sorry unsaturated hydrocarbon dengan saturated hydrocarbon, kita akan dapati kelas unsaturated hydrocarbon akan possess ataupun memiliki fewer number of hydrogen atoms kalau kita compare dengan saturated hydrocarbon. Sebab apa? Sebab dua hydrogen dah hilang dan digunakan untuk apa? Sebab dia nak membentuk double bond kan ataupun triple bond kan. Sebab tu bilangan hidrogen ni akan berkurangan berbanding dengan saturated hydrocarbon. Okay kelas eh. Right. So ini sedikit tentang uh, apa beza ataupun apakah definition of saturated dan juga unsaturated hydrocarbon. Dan nah, kita juga dah tengok contoh-contoh saturated and unsaturated hydrocarbon. Okay. Sekarang saya nak menguji you all sama ada you all faham ataupun tidak apa yang kita bincangkan setakat ini. Last, so now everybody please look at your tutorial 12.1 question number 1. Okay, class. Kita baca soalan sama-sama eh. Okay, determine whether the following compounds are saturated or unsaturated. Okay, untuk memudahkan perbincangan ni, Uh, saturated saya akan labelkan sebagai S. Unsaturated saya labelkan sebagai U. Okay, class. Let's look at compound A. Is it saturated or unsaturated hydrocarbon? Saturated. Yes, good. So this is saturated hydrocarbon. Why? Because alkene. Kan ni alkene. Dia, dia alkene kan adalah saturated hydrocarbon. Okay, seterusnya guys. How about B? Compound B. U Unsaturated. Ha, U. You. you, you all janganlah sebut U. Ni saya je tulis U. You. you all sebutlah penuh. Unsaturated. Eh dalam exam jangan buat macam ni eh. Tulis penuh-penuh lah eh. Saturated ataupun unsaturated. Sebab ni saya nak, saya nak cepat kan eh. So saya, saya just buat U sajalah. Ha, jadi U ni merujuk kepada Unsaturated hydrocarbon kan Why? Because dia contain This compound contains Two multiple bonds Nampak? Dia ada dua carbon-carbon Double bond In fact kalau you guys nak tahu Ini adalah suatu Cycloalkin hmm, Cycloalkin ha, Nanti bila kita masuk Topik alkin kelas eh Kita akan tengok Macam mana kita nak Kita nak namakan Alkin yang ada Dua double bond ha, Dia ada cara nak menamakan dia ha, Nantilah itu kemudian eh Right How about C kelas? C And saturated ah, juga. Carbon. Yes, good. It is still unsaturated hydrocarbon. Because kita ada suatu alkyne. Kan, alkuna. Ha, ah, kita ada alkyne kat sini kan? Kita ada alkynes. So alkyne adalah satu contoh unsaturated hydrocarbon. Okay, kelas class. Lastly, how about D? Saturated. Yes, good. D adalah saturated. Okay, kenapa saturated? Sebab ini adalah satu apa? Cycloalkene. Ha, sebab apa cycloalkene? Sebab dia ada cyclic structure ni guys. Nampak? Dia ada cyclohexane kat sini. Okay, so ini substituent eh. Ha, nanti kita kata lah macam mana kita nak menamakan eh this cycloalkene. Okay, so basically guys, saya harap semua dah, dah jelas eh. Ha, macam mana kita nak kenal whether dia adalah saturated ataupun un- saturated hydrocarbon. Okey, seterusnya kelas. Bonus question. Ha soalan bonus. Ini kalau you guys tengok ada dalam tutorial tak ada soalan ni. Dia hidden question ni. Hanya yang hanya yang terpilih saja. You all lah yang terpilih sekarang ni kan yang akan nampak soalan ini. Okey, guys, bonus question. Identify aliphatic and aromatic hydrocarbon. Okey, so ini uh, kita tengok eh A. Guys A aliphatic atau aromatic hydrocarbon? Aliphatic. Yes, yeah, so A adalah aliphatic. Ah ha, nak label apa pula ni eh? Ha, saya tulis penuh je lah. Ha, okay, so A adalah aliphatic. Good. Kenapa ialah aliphatic? Sebab A tidak ada benzene ring dalam struktur dia. Okay, sebenarnya kalau awak tengok kan, semua ni A, B, C dan D ada tak struktur yang ada benzene ring? Ada tak kelas? Tak ada. So meaning that A, C, D dan B ni kelas. So all of these compounds are aliphatic hydrocarbons. Sebab kesemua ni tak ada kelas. Semua ni tidak ada benzene ring. Okay. Hey, saya tahu. Mungkinlah ada some of you. Dia nampak, eh sir ni bukan benzene ring ke sir? Kan? Okay, tengok betul-betul kelas, -betul, tengok betul-betul. Benzene ring macam mana struktur dia? Benzene ring dia betul dia bentuk hexagon. Tapi benzene ring ada one, two, three double bond guys. Kan three carbon carbon double bonds dalam satu hexagonal shape ring. Nah, guys ini baru benzene ring ataupun aromatic ring. Ini bukan aromatic ring. Ini pun ah ini cyclohexane, ini bukan aromatic ring. Sebab apa? Biasalah di peringkat awal ni kadang-kadang ada student dia dia nampak je bentuk hexagon, ring bentuk hexagon dia kata oh so itu adalah benzene ring. No. Benzene ring ataupun aromatic ring class so dia dia akan ada three double bonds like this. Ataupun kadang-kadang dia akan dilukis macam ni kelas. Dia ada hexagon and ada circle dekat tengah. Ha, ini merujuk kepada benda yang sama. So, ini juga adalah aromatic ring. Jadi, class, keep in mind, please, bukan semua ring bentuk hexagon itu benzene ring. Ha, jadi, jangan salah faham. Okay? Ha, jangan salah faham, jangan salah tengoklah. Okay? So, tengok betul-betul. Okay, dalam kes uh, A, B, C dan D ini, kesemua ini, class, tidak ada satu structure pun yang mempunyai gelang benzene. So, all of these four sebenarnya adalah aliphatic hydrocarbon. Okay, jadi kita tengok sekali lagi apa itu aliphatic, apa itu aromatic. Mudah je kelas. Aliphatic hydrocarbon, ingat dia boleh jadi open chain structure ataupun dia juga boleh jadi berbentuk gelang. Dia punya ciri-ciri dia mudah saja guys. Kalau dia tidak ada aromatic ring, so dia adalah aliphatic hydrocarbon. Dia berbeza dengan uh, aromatic. So kalau tengok aromatic, Nampak? Aromatic hydrocarbon, dia mesti mempunyai at least, sekurang-kurangnya, satu benzene ring ataupun satu aromatic ring di dalam its structure. So, itu adalah aromatic hydrocarbon. Okay, apa contoh aliphatic hydrocarbon? Contoh aliphatic hydrocarbon yang kita dah bincang tadilah, dia boleh jadi alkenes, dia boleh jadi cycloalkenes, dia boleh jadi alkenes, dia boleh jadi cycloalkenes ataupun alkynes. So, all of this adalah aliphatic hydrocarbon. Tapi kalau let's say dalam structure itu ada benzene ring, automatically it is no longer aliphatic. Dia dah jadi aromatic hydrocarbon. Dan the simplest example of aromatic hydrocarbon, apa? Tak lain tak bukan? Benzene lah. Plus ni ada lah simplest aromatic hydrocarbon. Nah, kita ada ben, benzene. Okay. So I hope now everybody dah tahu bezakan eh. Ha, dah tahu bezakan. Uh, apa beza antara aliphatic dan juga aromatic Hydrocarbon So inilah juga apa you all buat dalam eksperimen 4 yang lepas kan Kan dalam minggu ni kan ada yang buat hari Isnin, ada yang buat aris rasa dan ada yang baru buat semalam kan ha, So itulah dia kelas yang dikatakan uh, Aliphatic dan juga aromatic hydrocarbon Okay seterusnya kelas eh Right Okay jadi dalam uh, 12.1 ni Sebab this chapter Chapter 12 ni kita pecahkan kepada dua, remember kita ada 12.1, 12.2. So 12.1 kita akan fokus dulu kelas untuk alkenes. And then 12.2 barulah kita akan masuk tentang alkenes. Okay, now let's look at alkenes. What are alkenes? apa itu alkana? Okay, ingat. Alkenes are saturated hydrocarbon. Nah, ini remember yang kita dah bincang tadi kan? So, alkins, all alkins are saturated hydrocarbons because alkins only contain apa? Dia cuma ada single bond sahaja. Dia cuma melibatkan carbon-carbon single bond sahaja. No carbon-carbon multiple bond. So, that's why alkins are saturated. Okay, class. Ha, ini satu lagi saya nak highlightkan juga. Kadang-kadang ramai yang confused ni. Remember, class. Alkins do not have any functional group. Ha, katakanlah kan, you diberi satu alkene Dan soalan minta circle the functional group So class, jangan pula you pergi circle Contohnya kan, katalah you diberi apa Katakanlah you diberi, uh, for example You diberi apa ni, propane ha, Katalah you diberi propane And suddenly, tiba-tiba bila soalan minta uh, You all circle functional group Dia buat apa, dia pergi circle ini. Dia kata carbon-carbon single bond No class, carbon-carbon single bond Bukan functional group Why? Because alkenes do not have any functional group. Okay, tak ada kelas. Sebab tu kalau kita tengok, alkenes yang you buat dalam amali eksperimen 4 kan. Uh, contohnya you buat apa? You buat bromination tu kan. Dia nak balas dengan bromin. Ingat lagi tak? Alkin di tempat gelap, contohnya cyclohexin dengan cyclohexin, reaktiviti dia tak sama kan. Di mana di tempat gelap apa berlaku? Hanya alkin saja kan. Hanya cyclohexin saja yang uh, tukar warna reddish brown tu jadi colorless. Tapi cyclohexane apa berlaku di tempat gelap? Dia punya reddish brown color of bromine remains unchanged. Nampak tak kelas sebab apa? Sebab in terms of reactivity, alkene dia berbeza dengan alkene. Sebab alkene tak ada functional group. Sebab tu dia punya reactivity dia tak sama macam alkene. Ha, C kelas? Ha, so tu dia katakan saturated hydrocarbon. Normally kalau saturated hydrocarbon ni, dia tak banyak reaction dia boleh berlaku. Tapi kalau alkene, Nanti kalau you guys masuk chapter 12.2 nanti, kita akan tengok alkins guys. Banyak reaction yang boleh berlaku pada alkins. Sebab apa? Sebab alkins adalah unsaturated. Bila unsaturated ini, dia more reactive compared to saturated hydrocarbon. Okay, kelas eh? Right. Okay, and then seterusnya. Ini pun just ulangan sajalah. You all pun sepatutnya dah tahu dah benda ni kan. Okay, kelas ingat. Each carbon atom dalam suatu alkene, yang pertama ingat. Okay, setiap carbon atom dalam alkene dia adalah sp3 hybridized. So bila sp3 hybridized means apa? Dia akan buat berapa bonding? Setiap carbon atom dia akan buat four bondings. Empat ikatan sama okey maksudnya dia akan sama ada dia, dia, akan terikat dengan other carbon atoms ataupun dia akan terikat dengan hydrogen atoms. Tapi maksimum untuk setiap satu carbon dia akan buat four bonds class. Okey, dan ni pun yang dah tahu kan? Uh, sp3 carbon dia berbentuk apa arrangement dia adalah tetrahedral ha, ini pun saya tak nak cerita sangatlah sebab ini last semester you all dah belajar benda ni kan sepatutnya dah tahu eh okey dan in terms of the bond angle ha, guys ingat lagi tak kalau kalau kita ada sp3 carbon ataupun tetrahedral arrangement berapa dia punya bond angle Okay, 109.5 darjah, eh, 109.5 degrees. Ha, ini pun you all dah diajar sewaktu you all belajar tentang hybridization dan juga you all uh, masih you all belajar tentang molecular geometry kan eh last semester. Okay. And then, ini juga saya nak ingatkan kepada you all. Remember, when we say alkenes, guys, of course, kita tahu alken akan dibentuk oleh carbon chain. Kan? Oleh, ataupun oleh oleh carbon skeleton ataupun rantai carbon kan. Okay. Dalam alken, these carbon chains, dia boleh jadi sama ada rantai lurus ataupun yang kita sebut sebagai linear. It, it may be linear shape. Dia juga boleh ada branches ataupun branch alkin. Apa contoh branch alkin? Maksudnya alkin yang ada branch lah, yang ada cabang. Okay. And then guys, alkin juga boleh wujud dalam bentuk cyclic. Sebab tu kita ada cycloalkin. Okay. Jadi ini nanti kita akan tengok kemudian eh. Okay, kelas. Jadi basically, so inilah dia serba sedikit tentang alkin. Okay. Dan uh, alkin yang berbentuk cyclic, uh, itulah yang saya mention tadi. Kita sebut sebagai cycloalkin alkene. Ha, contohnya kalau let's say you ada propane, itu linear tapi kalau uh, dia berbentuk cyclic, dia akan jadi cyclopropane ha, Nampak tak guys, perbezaan eh, antara linear alkene dengan uh, cyclic alkene Okay, guys ini pula adalah tentang general formula. Ha, saya rasa ini pun you all dah familiar benda ni kan. Ha, contohnya kalau kita ada open chain alkene Okay, so this is the general formula dia ha, CnH2n plus 2 Kan, for example, nampak kita ada methane, kita ada ethane, kita ada apa ni? One, two, three, four, five. Apa guys? Kalau lima, kita ada pen, ten. Nampak tak? See, general formula dia CH4. Okay, kenapa CH4? Nampak bila C adalah satu, uh, maksudnya N is apa? Uh, N is one lah. So N when, when N is one, so two times one is two plus two four. Sebab tu kita ada CH4. Tapi kalau kita ada dua karbon, Nampak tak guys? Kita ada berapa H? H akan ada 6. Why? Because when N is 2, 2 times 2 is 4, 4 plus 2 is 6. Lepas tu kita akan ada C2 H6. Maksudnya kalau ethane, dia punya molecular formula adalah C2 H6. Nampak tak? Kalau kita tengok pula untuk propane, ah, sorry untuk pentane guys. So pentane consists of 5 carbon atom. So kita akan ada C5. So hydrogen berapa? So 5 times 2 plus 2 kita akan ada C5 H12. Cuba kira betul tak? 3 campur 2, 5, 7, 9. Okay, 9 campur 3 berapa? 12. Kan guys? So that's why kita kata C5H12 ataupun generally CN h 2 n plus 2. So ini untuk open chain alkenes. Tapi when it comes to cycloalkenes, ingat guys, kalau cycloalkenes, apa yang berlaku? Dia akan kurang 2 hidrogen. Nampak guys? Dia akan kurang dua hidrogen. Okay. Saya ambil contoh mudah aja. Okay. Kita ambil contoh pentin. Kalau pentin, nampak tak? General formula, apa, uh, sorry dia punya molecular formula dia berapa? C5H12. Tapi cuba pula you guys tengok ini. Ini pun pentin juga. Tapi ini bukan pentin. Ini cyclopentin. Ha, nampak? Kalau cyclopentin, cuba you guys check dia punya molecular formula berapa. C5H246810. Nampak? C5H10. Kenapa tak kelas? Jadi maksud dia Untuk cycloalkene ini Dia akan kurang 2 hidrogen Berbanding dengan open chain alkene Okay So itu, ataupun generally dia punya uh, General formula lah CnH2n Okay, dah ingat cycloalkene Dia akan bermula Dengan bilangan karbon berapa guys Bilangan karbon adalah 3 karbon Ingat, 2 karbon tak boleh bentuk Cyclic eh contohnya ethane guys. Ethane kan ada dua karbon. You guys pernah jumpa tak cyclo Ada tak cyclo Is there such thing as cyclo Tak ada kan? Sebab kalau dua karbon, you nak you nak buat ring macam mana? Ha, nampak tak? Sebab tu the simplest cycloalkane adalah cyclopropane. Nah, itulah cycloalkane yang paling uh, paling ringkas lah. Okay. Ha, dengan pula tanya sir kalau methane CH4 ada tak cyclomethane? Ha, jangan tanya soalan itu pada saya, ya. <laughs> Kalau satu karbon, lagi lah. Macam mana nak buat ring, kan? Okay. So, dia mesti at least tiga kelas. Ha, tiga karbon, yes. Dia boleh membentuk cycloalkene. Okay. Alright. So, itulah dia serba sedikit, eh. Tentang the general formula of uh, cycloalkene dan juga alkene.